review Mat Kilau. Okay, first of all, saya beri rating saya terlebih dahulu terhadap filem Mat Kilau 8 per 10. 8 per 10? Kenapa tak 9? Kenapa tak 10? Tu jawab kemudian. Scene pertama sekali, introduction memang gempak gila. Tak nak spoil banyak-banyak, tapi lakonan memang semua mantap. Semua memang pandai berlakon Daripada orang budak kecil Sampai ke orang tua Berlakonan mereka semua Sememangnya mantap Syabas kepada semua Kru-kru dan Perfilman filem Mat Kilau memang Terbaik Kemudian Kerana berlakonan Saya beri satu markah Yang kedua pula Cerita mereka Memang sampai Mungkin mereka cerita mereka sampai sebagai masuk ke hati kita mereka menunjukkan kekejaman British. Ya. Jadi ini benda ini sejarah dan kita tak boleh menafikan ia telah berlaku dalam negara kita. Cuma ianya ditu, di diinspirasikan inspiras, di, daripada sejarah yang telah berlaku. Ia cerita ini mungkin fiction fiction tapi ianya diinspirasikan daripada kisah benar. Ianya diolah daripada kisah benar. Walaupun dia tidak, tidak seberapa tepat, namun cerita ini boleh dijadikan peringatan kepada kita bagaimana perjuangan Ahmad Kilau dan rakan-rakan. Jadi, pelbagai perjuangan yang telah dihadapi dari filem kita belajar hari ini, pengorbanan, kematian, yang semua tu kita tengok dalam filem sememangnya memberi kesan kepada penonton. Itu sekali saya ke Ketiga Kamera Kamera bergegar-gegar tak ada Tak ada kamera bergegar dalam filem ni Semua aksi tu memang memfokuskan uh, Teknik silat Teknik menyerang Teknik silat dan teknik menyerang Menyerang menggunakan senjata Mereka zoom in terhadap reaksi wajah Mereka zoom in terhadap Mereka zoom in kepada pergerakan tangan, senjata, kaki menunjukkan bahawa mereka ini sememangnya mahir dalam pertarungan silat. Dan mereka ini mempamerkan bahawa silat ini bukan sesuatu yang kita biasa lihat. Sesuatu persembahan yang kita selalu lihat ketika silat di hadapan pengantin yang berkahwin. kan. Jadi silat yang ditunjukkan dalam film yang amat berbeza. Rasa bagaikan kita sedang menonton kung fu. Tetapi silat sememangnya gempak. Yang keempat, tiada bunyi yang kuat-kuat. Ada bunyi yang kuat-kuat. Tapi dia bukan bunyi yang wow, wow sampai kita dia tidak faham. Meletup sana sini kan. Sing, cang, cing, chung, sung, fram, brum. Kan apa semua. Dia bukan main letak tabur gitu je. Macam tabur garam. Main, main sebok, prop Macam uh, air. Nak halau, nak halau apa benda lah kan. Bukan macam tu cara dia tak bunyi. Tapi bunyi susunan ni memang cantik segi jenis sinematografi dia, audio dia memang sedap kita layan. Ini memang saya bagi markah dengan banyak lah, empat lah. Yang kelima, empat ni, tiga dan empat, Okey Sini kelima rasanya. Ok, dari lima ke enam, ok, ke enam. Kita masuk ke enam terus. Yang keenam enam. Um, oh, Abu Salam Muhammad. Yang keenam segi percakapan karakter. Semuanya baik saja. Sebenarnya dibunuh ke emosi bahawa orang kampung ini marah sangat-sangat. Mereka semua memang marah sangat-sangat bahawa British telah melakukan kekejaman terhadap penduduk tanah Melayu. Orang Pahang. Siapa je tak marah. Jadi semua kata-kata mereka menunjukkan emosi. Tidak akanlah, takkanlah mereka semua nak bercakap dengan awak British jajah negara kita. Takkan kita cakap macam tu kan? Awak British jajah negara kita. Mesti kita kata British dah jajah negara kita Dengan penuh emosi Keluarga mereka dah terbunuh Tanah mereka dirampas kan? Rumah dibakar macam-macam lagi Perkara yang berlaku Ketika penjajahan British Takkan nak cakap Lembik kan Dengan suara perlahan je Mesti kita penuh Dengan kemarahan kan Tak boleh sabar dah. Mereka ni dah melampau kan Takkan kita nak Cakap pencuri yang tu Telah curi barang kita kan Perompak yang rompak Kita kita, kita macam Weh, jangan rompak aku rumah aku. Mesti kita, jangan rompak rumah aku. kau kenapa kat sini? Kau kenapa? Kan? Kita halau ni, kita lawan ni. dia, bersilat dengan perompak kan? Takkan kita minta halau, keluar. Ni kau rumah aku. Ni kau rumah kau. Nak ambil barang-barang lah. mana satu yang lebih baik kan? Nak marah ke? Tak nak menangis. Menangis macam penakut sangat kan? Macam pengecut. Dia semua marah. Yang ketujuh, adakah bahasa berbunga-bunga Mak Kilau bahasanya tidak berbunga. Sini penuh sifat, dia penuh sifat kesabaran, penuh penuh dengan nasihat. Dia selalu diulang-ulang dan ditak ditambah. Soalelah nasihat yang di semua dialog Mak Kilau ni, soalah semua dia dialog. Dialog Mak Kilau ini soalah semuanya bersambungan. Kita kena perhatikan betul-betul dialog Mak Kilau. Dalam filem, dalam filem tersebut dia punya kita kena susun dia punya Mak kita perlu susun dia punya nasihat tu. Takkanlah senjata dia hanya takwa saja berserah kepada Allah saja kan? Kan takkan kada iman saja kan? Tapi seterusnya kita boleh kata senjatanya takwa kepada Allah, berserah kepada Allah Saya pun tak ingatlah kan. Ah saya, saya saya mungkin kata-kata dia berbunyi seperti kita ada Allah, kita ada senyata yang lebih kuat daripada segalanya. Kan Allah dia ada, kita ada Allah. Kita ada dan di sebalik kita ada Allah, Allah ada kekuatan kita. Allah dah bagi kita akal kan? Kita ada Allah siapa? Kita ada benda lain kan? Kita ada akal. Allah beri kita akal. Kita guna akal. Kita guna akal kita guna musuh. Kita tak perlu takut senyata British kan? Senyata British memanglah modern. Tapi kita guna akal kewarasan yang Allah dah bagi. Kebijaksanaan yang Allah dah beri. Kita guna sebaik-baiknya. Takkan kita lawan yang keris saja bodoh-bodoh gitu kan? Ha, jadi, mestilah kita buat sesuatu orang putih ni dia telah pun bergantung dengan senjata tembak-tembak orang oh, kau mati pam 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 takkan orang Melayu sekadar berlari nak kena jadi kena tembak bot mati katak bodoh macam tu kan mestilah ada kerja sanaan buatlah apa-apa yang patut takkan sekadar nurul kamu semua pun pun tahu bagaimana Robin Hood menyerang musuh kan <laughs> banyakkan pula Ayah, ya Allah banyakkan kan jadi kita semua tahu dan, dan perang ada strateginya. Serang daripada bukit. Elak. Serang. Lepas tu kita melindungi sebalik pokok. Supaya tak kena ditembak. Banyak cara lagi. Buat perangkap. Musuh jatuh dalam. Dalam lubang. Yang kita gali. Macam-macam lagi. Yang ke-8. Yang ke-8. Um, tadi tujuh ke-6 saya tak ingat lah. Janji saya dah lepaskan semua. Yang ke-8. Memang cantik cerita dia Maksudnya Perjuangan tu bukanlah satu yang mudah Bukan satu yang murah Bila kita ada perjuangan Mesti ada pengorbanan Bila ada pengorbanan Mesti ada usaha yang bermati-matian Jadi takkanlah kita nak biar Keluarga kita mati dibunuh gitu saja Mesti kita rasa berdendam Kita rasa marah Takkan nak biar orang lain terseksa Jadi memang cerita ini Menyatupadukan orang Melayu Islam untuk menentang apa-apa ancaman jahat dalam baik dalam diam atau dalam zahir atau secara zahir. Jadi 8 per 10. Apa kurangnya? Uh, kenapa 8 per 10? Mana lagi 2? Okey. Lagi 2 spoiler. Haha. -ha. Ini spoiler. So, ia berkaitan dengan jalan cerita. Oh, lupa lagi lah. Uh, tentang filem Akilau ni kita, nampak banyak perkembangan watak pada Wahid, pada Awang. Tapi orang kata, Mat Kilau tak ada perkembangan watak. Bukan tak ada. Perkembangan Mat Kilau, ada perkembangan, ada perkembangan dia. Perkembangan watak Mat Kilau. Tapi, perkembangan watak Mat Kilau terletak pada persepsi, persepsi Mat Kilau terhadap rakan-rakan dia. Persepsi Mat Kilau kepada Awang. Itu kita boleh nampak kita jelas. Kita boleh korek sedikit kita perlu teliti. Ha, ya, kita fikir dalam sikit. Kilau, kalau kita buat kalau kita buat cerita macam Rambo, hebat saja, tak ada perkembangan watak, asyik menang. Silah bosan kan? Jadi, mereka dia letak perkembangan watak Mat Kilau sebab kita dah tahu Mat Kilau ni hebat, dia matang kan? Walaupun orang kata dia tak matang, tapi sebenarnya dia matang. Mat Kilau ini bijaksana, hebat bersilat. Jadi semua bertentang dia dah hebat. Tapi apa yang dia kurang, kepercayaan kepada kawan apa yang kurang persepsi dia kepada kawan dan kawan apa yang awang buat apa yang apa yang wahid buat mesti ada sebab jadi ada perkembangan watak kilau bukan sekadar menjerit bagi nasi, beri nasihat semua orang dalam cerita ni mestilah beremosi ada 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 satu bahagian kena sedih tapi dalam cerita ni takkan kita nak buat macam weh Wei, ada makanan tak? Takkan nak buat dialog cerita macam ni dalam cerita perang, siap so, kita, wei, kau ada makanan tak? Buat macam penat kan? Takkan cakap, wei, kau ada makanan tak? Macam minta member makan Maggi kan. Tu malah nak beli Maggi, rembat kawan punya. Jadi macam, wei, kau ada makanan tak? Ha, kenalah penuh emosi macam kau lapar, ya Allah, aku lapar. Wei, kau ada Maggi, aku lapar sampai mati ni. Ha, begitu. Takkan kita kita mesti hancurkan British uh, macam perasaan apa, apa ni kan kan lagi aduh banyak nak kata jadi orang kata banyak jerit-jerit cakap-cakap try hard tak ada try hard yang try hard tu kamu yang rasa try hard Sebenarnya nasihat ni bersambungan Kita kena susun dialog tu Jadi sebenarnya nasihat yang bersusun-susun Bukan dia nasihat berputus-putus Kita sendiri yang kena fikir lebih Kesenian dan filem ni Bukan kritik begitu je. Kita kena teliti dalam uh, memberi feedback terhadap suatu filem. Nak kata filem gegar tu kan, goncang-goncang, kan goncang-goncang. Kan saya kata di zoom in untuk menunjukkan teknik silat. Ke kamu yang ada uh, otak slow-mo kan, otak perlahan. Tak boleh keep yang laju-laju tu kan, terus kena scissor. Ke kamu jenis macam tu. Kan ada motion sickness, tak boleh tengok laju-laju. Kau tak gegar kan? Kau tak boleh lembak sangat tadi, tak boleh kejar. So, kamera tu laju sangat. dah ada tarung. takkan pelan pelahan, nak slow motion saja Sial lah, laju kan? Jadi, dia terpaksa fokuskan bagi bahagian cara dia bertarung tu, cara dia bersilat tu, supaya so, kita nampak apa yang dia telah buat. Kalau kita, kalau kita tak zoom in cara mereka berlawan, kita pun tak faham apa yang dia buat ni. Kepak-kepuk, kepak-kepuk, kepak-kepuk. Jadi, kita nampak oh, silatnya ada, ada cara dia. Ah, ha, itu baru kita boleh nampak. Yang ke, yang kedua bunyi kuat-kuat letup letup. Ini, ini pertama kali ke masuk sinema? Rasa bising. Oi, bising sangat bunyi kuat letup letup. Habis sinema nak bunyi macam mana? Senyap. Ha, ke kamu pakai alat bantuan pendengaran? Kau pakai alat bantuan pendengaran ke? Nak nak per... <laughs> sampai tak ada nak dengar bunyi kuat-kuat itulah namanya sinema. Oi, itu namanya sinema. Nak letup sini, letup sana antibisnya ngatuk yang faham apa yang dikata apa benda je saya tengok movie filem okey ke kamu yang teringat teringat pekak tak apa yang bagus tentang filem Melayu filem tempatan kamu pekak teringat. kan sebenarnya so, movie ni elok saja apa yang review teruk tu percaya itu hanya saya okey Okay? Ha, mungkin mungkin saya, saya tak kata sesiapa lah mungkin saya kata mungkin Uh, mungkin saya teruk ke kan Jenis benci Melayu Bangsa Melayu ke Bangsa Melayu Islam ke Kan macam, -macam jenis orang zaman sekarang ni Haha Saya -ha. jenis jenis orang ke yang ada zaman sekarang ni So uh, Spoiler Kenapa kurang 2 per 10 2 per 10 kurangnya Spoiler Spoiler Okay Spoiler Saya, saya dah boleh kita awal, awal ni Amaran ni Spoiler ha. Uh, yang pertama Haa uh, jadi banyak benda tak nak bagi tuan spoiler tapi terpaksa juga 2010 ni saya kena terangkan. Uh, apa jadi dengan Mamat? <laughs> apa jadi dengan Mamat lepas selepas orang British mati dibunuh? Apa jadi dengan Mamat? Yang kedua, kurangannya watak kegemaran kita mati. Yang paling banyak kita yang paling jelas paling banyak perkembangan watak tersebut. Wahid lah, Wahid. Yang kedua, Awang. Yang ketiga, Pak Kilau. Kemangan -pakem. McLaur, macam tak buat. adalah persepsi dia terhadap kawan. Kedua, Awang, dia insaf Dia gerakkan kesalahan dia, kan. Jadi tidak terburu-buru. Sepatutnya kita tidak betul-betul buru Belajar itu awang Yang pertama Wahid, kematian isteri dia. Jadi, Awang tu, eh Wahid. Allah ya Allah, Subhanallah. Wahid itulah yang paling banyak perkembangan dia dalam filem McLaur, tapi dia mati. Jadi, itulah awal-awal spoiler. Wahid mati Wahid mati dia cerita ni Ya Allah betul ke ni Ni ikut sejarah ke ni Lepas tu jam Fikir Mujur Kilau ni Dia fokuskan kepada Wahid ha, itu Itulah kekurangan je Tapi isinya ada Tapi sebab Kilau ni Apa dia otak pertama Tapi dia terlalu overpowered So dia bagi diberi beri ruang kepada Otak-otak sampingan lain Untuk perkembangan otak Macam One Punch Man lah Macam <laughs> ni One Punch Man Atau Mangga One Punch Man saya ni dah terlalu overpowered. Ha, <laughs> kita tengok sendiri dalam filem Makilau ni, Makilau ni dia overpowered. Jadi kita jadi mereka biarkan watak tak sampingan untuk berkembang. So dia jadikan cerita ini menarik. Apa sebab ni menarik sebab ada perkembangan watak, watak lain selain Saitama Takkan kita takkan kita hendak fokus saja watak utama. Jadi cerita ini akan jadi boring, akan jadi bosan. Okey, wallah alam. Apa yang baik itu datang dari Allah, apa yang buruk itu datang dari kelemahan diri saya sendiri. Terima kasih menonton review saya mengenai filem Makila. Terima kasih banyak-banyak.